Alhamdulillah ya, pada pagi ini kita sekali dapat berkumpul untuk sebelum pekerjaan, sebelum masa pekerjaan kita ada maklumat-maklumat tentang keselamatan yang kita akan bagi, yang mana amalan kita amalan kita pada setiap pagi sebelum kita masuk kerja ada taklimat keselamatan yang mana untuk mengingatkan kita semula tata cara kerja selamat. Yang pertama berkenaan dengan pekerja harvester kita potong buah, kita dah tahu dah. Ini untuk mengingatkan balik saja. Bukan bermakna perkara baru. Perkara yang sudah lama kita amalkan. Bermakna ingatkan balik. Sebagai harvester, ketentukan sabit kita, kita bawa dengan cara yang betul, dengan sarung dia. Lepas tu dengan cara bawa dia. Lepas tu lagi cara kita pemotongan dia. Potongan jarak dia, berapa jarak dia kita potong, kita semua dah tahu dah. Kita ingatkan balik, kita amalkan benda-benda tu. InsyaAllah kita tak akan dapat kemalangan. Sama juga keselamatan lain. Seperti topi, kasut dan sebagainya. Harvester, topi dia tujuan dia. Untuk mengelakkan kemalangan. Membabitkan pelepah jatuh ke, kena sabit ke. Kalau kita ada helmet, InsyaAllah kita akan dapat mengelakkan kemalangan yang lebih teruk. Walaupun ada kemalangan, tetapi kalau disebabkan kita ada topi, kita tak dapat kemalangan yang teruk lah, yang boleh membawa maut kepada kita. Kita dapat tidur yang cukup. Kadang rumah kita betul, kita dapat tidur yang cukup. Kalau rumah kita bersepah ke, kita tidur pun tak selesa. Kita pergi dekat kerja, mana selesa, kita dah tidur cukup. Kalau orang dapat sakit, kita mana kedara tinggi ke, disebabkan tidur tak cukup salah satu punca dia. Tak ada, follow Usman. Okey, untuk potong buah pastikan potong yang 2 biji gugur ah. Okey. Ada apa? Ada. Thank you.
Thank you.
नमस्ते मेरो नाम रामकृष्ण खड्का धादिङ जिल्ला आइन्चो घर मेरो तर सिमदेवी हामी काम गर्ने धेरै खुसी छौँ तर हाम्रो यहाँ भने बापत पनि मिलिरहेको छ तर काम भारी अलिकति भए तापनि त्यस्तो छैन अन्त भनेको सबै लेबीहरू काट्छ पानी बिजुलीहरूको सबै काट्ने गर्छ हाम्रो कम्पनीमा त्यति काट्दैन पनि हाम्रो कम्पनीमा भनेको धेरै सुविधा छ डाक्टरहरूको पनि सुविधाहरू सबै म्यानेजरहरू अब लिडरहरू सबै राम्रै छन् केरानीहरू धेरै राम्रो छ यहाँ धेरै जस्तो कम्पनीमा त्यस्तो छैन भइरहेको पाइरहेछौँ काम गर्न सबैलाई राम्रै छ हाम्रो कम्पनीमा काम पनि त्यस्तो हामीले गाउँघरमा अब खेती किसान गर्ने मान्छेलाई त्यस्तो गाह्रो पनि छैन तर काम हल्लेर हिँड्नेहरूले त्यस्तो गर्न नसक्ला हामीहरूले राम्रैसँग गरिरहेको छौँ भनेको सेलेरी पनि पाइरहेछौँ यहाँ कन्ट्याक्टमा धेरै कामहरू चल्छ कन्ट्याक्टमा भने जस्तो सेलेरी 2500 लिएर थापिरहेको छौँ तर यसमा हामी धेरै खुसी छौँ अब साथीहरू आउन चाहनेहरू पनि त्यही हिसाबले आउनु होला अब काम गर्न सक्ने छ भने आउनु होला नसक्ने भयो अब काम अलिकति भारी पनि छ पैसा पनि धेरै राम्रो छ नमस्कार सेमडोडी कम्पनी धेरै राम्रो छ यहाँ जति मिहिनेत गरेको त्यो पैसा पाइन्छ र यो कम्पनीमा मैले चाहिँ अब 1 साल भयो अहिले राम्रै काम गरिरहेको छु र राम्रै पैसा पाइरहेको छु र सेलरी राम्रै छ यहाँनिर राम्रो छ र यही कम्पनीमा सबै साथीहरू मिलेर उ गर्नु होला।